aja. Hei, jangan bersyukur siapa. Ya, ya, kemana lah? Hei, nak ke, nak ke? Nak ke? Hei, jangan bersyukur siapa. Ya, ya, kemana? Hei, nak ke, nak ke? Nak ke? Hei, jangan bersyukur siapa. Hei, nak ke, nak ke? Nak ke? Hei, jangan bersyukur siapa. Hei, nak ke, nak ke? Nak ke? Hei, jangan bersyukur siapa. Look at these noodles. Wow. Right in the cauldron. Look at these noodles. Wow. Right in the cauldron. Hey, nak ke, nak ke? Nak ke? Hey. Jangan bersyukur siapa. Ya, ya, kemana lah? Hey!